Hello and welcome back to Fit Vision YouTube channel where kita akan bahaskan tentang Marvel stuff. Dalam video kali ni kita akan lari sikit lah daripada all of those things. Tapi still kita akan cakap pasal Spider-Man villain. So here you go. Aku ada bawakan a few villain kat sini untuk di-judge, you know. Kita akan play rank tier list where kita akan mengkelaskan ataupun meletakkan this villain di dalam kelas-kelas yang sepatutnya berdasarkan perspektif aku lah. Korang maybe ada perspektif korang sendiri, maybe korang rasa macam oh this one is the powerful villain, this one is the weakest villain. Korang boleh letak komen kat bawah mana satu pilihan villain korang mengikut kelas-kelas yang aku bagi. Alright. The first class kita ada Okela. Okela ni kau tidaklah lembik, tapi kau macam you are the average ataupun a normal. Dia tak normal, macam mana aku nak cakap. Dia macam okay, among this villain kau ni macam paling bawah lah. Tapi tak bermakna kau ni lemah. Faham tak? Kalau tak fahamkan je. So that's why kita ada sedang-sedang. Orang kata sedang-sedang ni, this one is average. This one maknanya kau tidak terlalu lembik, tapi the chances untuk kau kalahkan Spider-Man tu tinggi sikit daripada okey lah. So and next one kita ada Payah. Payah ni memang Payah ni maksudnya susah lah dalam bahasa Terengganu. Right. Dia macam kau ni adalah villain yang well proven, yang dikenali ramai, yang tahu yang kau ni memang ada higher chances, higher possibility untuk tewaskan Spider-Man. Ada kau tangkap Spider-Man ataupun kau boleh bunuh Spider-Man. Kau ada higher chances of that. Tapi kau takkan dapat menewaskan the first rank kat sini, which is Katang Gila. Katang ni maksudnya dalam bahasa Terengganu kuat lah. Right. Katang Gila ni is something else yang macam bagi aku diorang ni takkan fikir panjang. Diorang ni takkan fikir untuk cari Anne ataupun cari Gwen, cari Mary Jane untuk menewaskan Spider-Man. No, diorang takkan buat macam tu. Diorang ni macam villain that maniac yang gila. Alright. So the first one yang kita ada dekat sini yang beratur di depan sekali, yang tak sabar untuk dijudge is Kingpin ataupun kita panggil Wilson Fisk lah. Alright, so mana nak letak kau? Kingpin sebenarnya in live action kita tak dapat ataupun kita masih tak dapat peluang untuk melihat dia beraksi di live action. Maksud aku live action ni menentang Spider-Man lah. Sebab kita tahu Kingpin sudah muncul untuk menentang Daredevil twice dalam Daredevil tahun 2000 berapa entah. And then dekat Netflix pun sama. Tapi untuk menentang Spider-Man, just kita nampak di dalam Spider-Man Into the Verse yang Miles Morales tu kan. Watak Wilson Fisk ni adalah seorang gangster ataupun seorang raja gangster, seorang gangster yang ada capability menguasai skill berlawan, combat skill. Contohnya seperti judo, Hapkido and ada satu lagi sumo wrestling. Yes. Dengan kemampuan dia, dengan saiz tubuh badan dia, dia mampu tewaskan Spider-Man begitu saja. Sebenarnya this guy is not budak yang besar yang lembab jalan apa. Dia ada fighting skill, dia ada combat skill, and dia juga really good in business and politik punya stuff kan. So he's a real gangster. Bagi aku, he's a real gangster dengan tubuh badan kau yang besar macam tu. Even aku Spider-Man pun maybe aku akan fikir 3 kali untuk tewaskan kau. So Wilson Fisk, aku akan letakkan kau dekat sedang-sedang orang kata. Aku rasa it's fair, sedang-sedang orang kata Wilson Fisk. Aku tak boleh nak letakkan dia dekat Payah ataupun okey lah, sebab dia the average kind of villain, and dia ada satu capability untuk menewaskan Spider-Man dengan dia punya taktik and plan. Right. So the next one, kita moving on dengan satu karakter ni, well famous character, which is Venom. Aku out of nowhere, aku kenal Venom ni pada aku tak ingat tahun bila, tapi pada Spider-Man yang ketiga tu lah, Spider-Man Sam Raimi yang ketiga. Masa tu aku baru kenal Venom. Surprisingly aku masa tu masih budak.
But still aku suka karakter tu, and aku tak dapat, masa tu aku tak dapat observe any kind of plot missing ataupun apa yang kurang dalam filem tu. But still aku minat Venom juga dia ada banyak host, selain daripada Eddie Brown, dia ada banyak lagi host, termasuk Silver Surfer semua kan dalam komik. Banyak gila orang boleh jadi Venom because of that symbiote. So Venom, aku tak rasa aku boleh letak dia dekat sedang-sedang orang kata. He is strong, dia boleh bertukar dia boleh shape shift, dia boleh keluarkan barang-barang melee weapon daripada badan dia, and dia juga kalis daripada Spider Sense. Yes, dia kalis, dan dia punya observation adalah 360 degree, which mean dia boleh nampak ataupun dia boleh rasa di sekeliling dia apa yang ada kan. Kalau ada peluru datang daripada belakang, dia boleh aware terus. And also dia strong, dia ada durability, dia speed. I think aku rasa aku akan letak Venom dekat payah. No, Katang Gila, mana ada Katang Gila? No, dia tak boleh letak kat Katang Gila. Walaupun Venom, he is an alien lah. Sebenarnya dia ni alien lah, symbiote tu. Tapi Spider-Man 3 tu menunjukkan yang dia boleh dikalahkan. And so aku rasa payah is a good thing. For you. Congratulations Venom, you are the first villain dekat payah. So the next one kita ada kat sini, Shocker. Aku tak tahu ramai ke tak kenal Shocker. Shocker ni aku kenal dia dekat dalam Spider-Man PS4. Shocker. Aku tak tahu kenapa aku letak dia dalam ni, sedangkan aku tak ingat sangat detail of him. But still, yang aku percaya, kita tak nampak dia lagi di dalam live action punya movie ataupun series. Aku tak tahu if ada. So kita tak nak cakap lebih tentang benda yang aku tahu, nanti benda tu jadi palatau. So Shocker, I'm sorry to disgrace. Aku pun tak tahu kenapa aku letak kau dalam ni. I think still kau ada superpower. Aku rasa dia ada superpower macam gelombang, wave of something like that lah kan. Dia macam elektro sikit. Tapi since kau ni tak well proven, aku rasa aku akan letak kau dekat okay lah. You need to, kau kena buat elok-elok lah. Kau kena cari kerja kat luar sana, kat mana yang kau boleh muncul as a powerful villain. Alright. So the next one kita ada Rhino, Alexei Sitrovich. Dalam komik, dalam animated series, Rhino sangat well proven, dan dalam game pun dia sangat convincing. Aku suka Rhino ni sebenarnya. Tapi di dalam The Amazing Spider-Man 2 yang Andrew Garfield punya Spider-Man kan, Rhino tu sangat-sangat mengecewakan. Serious tak ada character development. Out of nowhere tiba-tiba kau jadi Rhino. Dalam Amazing Spider-Man 2 dia muncul as dia nak curi something daripada Oscorp kan, and then dia kena tangkap. Lepas tu dia muncul balik di akhirnya dalam suit Rhino yang bagi aku sangat sampah. Serious talk, sangat sampah. Aku tak tahu kenapa dia buat macam tu. Basically Alexei Sitrovich ni, dia ni adalah seorang pelarian, aku tak ingat apa, tapi dia daripada Russia, and then dia datang ke US untuk dia kumpul duit untuk bagi kat family dia and stuff. Tapi turns out differently. Dia start untuk mencuri, dia start buat crime and stuff like that. And then dia telah volunteer diri dia sendiri untuk dibuat bahan uji kaji, dan dia telah dicocok dengan a lot of chemical substances, dan dia telah mendapat satu ability as a rhinoceros yang di mana dia kuat lah, dia strong and dia solid. Tapi apa yang membezakan dia, kenapa dia mendapat serum tu ataupun that chemical substances, adalah because of dia punya intelligence. Dia ni tak bijak sangat tau. Dia ni seorang yang akur dengan apa orang cakap. So you deserve that serum. Kau dapat satu ability of a rhinoceros. Tapi I think aku tahu nak letak Rhino kat mana. Rhino, aku harap kau muncul lagi after this. Maybe kat Spider-Man No Way Home kau akan muncul ataupun apa. But you deserve a credit lah bro. So aku letakkan kau dekat sedang-sedang orang kata. So next one is Morbius.
Yang kelakarnya Morbius trailer telah keluar setahun 8 bulan yang lalu, if I'm not mistaken lah. Dan kita masih tak dapat tengok this movie sampai sekarang. Nama asal dia is Michael Morbius, seorang anti-hero di dalam komik Spider-Man. Dia bukanlah penjahat, dia seorang orang biasa yang mengalami penyakit ataupun disease darah dia. Disease about his blood. Sebenarnya benda ni boleh di-explain dalam movie Morbius nanti. So, dia telah dicocok dengan satu DNA kelawar ataupun virus kelawar ke apa benda macam tu lah. Dia dicocok and then dia dapat those ability of a bat. Tapi this time dia tak jadi Batman lah, dia jadi a living vampire dalam abad yang baru ni, dalam abad 21 ni dia jadi vampire. So, dia bukanlah vampire sangat. Dia sebenarnya dia membuatkan diri dia tu dahaga terhadap darah as a bat lah kan, sama macam kelawar. Tapi apa yang menjadikan dia villain for this Spider-Man, sebabkan Spider-Man ni ada radioaktif, dia ada radioaktif blood mengalir dalam dia punya darah, mengalir dalam diri dia kan. So dia percaya, dia ada satu kepercayaan where if dia dapat mengalahkan Spider-Man and dia gigit Spider-Man and dia bunuh Spider-Man, benda tu akan menghentikan dia punya dahaga. In that case, dia dapat jadi manusia biasa balik. Itu dia punya kepercayaan lah. So, ya, kau ada kau punya speed, kau laju, kau ada durability, you can eat people, you can eat animal, stuff like that. Aku rasa we know the place yang mana kita perlu letak dia. Tapi still, aku nak kau muncul di dalam Morbius and membuktikan yang kau ni karakter yang betul-betul payah. Sebab kalau kau tak membuktikan yang kau ni karakter payah, aku rasa kalau filem tu sendiri gagalan, aku akan letakkan dia dekat sedang-sedang kata. Sebab dia macam tak ada bukti yang kau ni well proven, you know. The next one is Dr. Octopus, our favorite villain. In every comic, in every animated series, in every movies, Marvel tekankan this character of Dr. Octopus as a favorable ataupun honorable mention villain yang disayangi oleh semua fan-fan. You know, tengok Spider-Man No Way Home. Spider-Man No Way Home punya teaser trailer. That time when that tentacle come out from daripada jalan tu kan, dia mentak jalan tu kan, aku boleh assure yang berapa ramai fan kat seluruh dunia kat sana yang terkejut dengan kehadiran tersebut. Ia disebabkan Spider-Man Sam Raimi, Dr. Octopus tu memang, aku rasa sampai sekarang lah kita dapat rasa those kind of effect, those kind of story development of that villain. Dan itu membuatkan kita semua sayang ataupun suka about this character. Padahal dia just a normal human being, tapi kau ada intelligence, kau ada master, kau ada PhD in those kind of science stuff, and then ya, kau ada tentacle kat belakang kau yang control kau punya otak untuk membunuh Spider-Man apa semua. Do that thing dengan tentacle kat belakang tu, kau dapat durability, kau dapat agility, kau dapat speed, kau dapat strength yang baru. You are like a super soldier with a 4 tentacles kat belakang. So aku rasa some of you might be nak aku letakkan dia dekat katang gila. Wow, I think he deserve it, katang gila. Next one is Vulture. Okay lah. Okay, ni antara kita semua, kita berdua je kan. Aku sejujurnya Spider-Man Homecoming, karakter Vulture sangat bagus. Tetapi aku sejujurnya aku tak suka karakter Vulture. Daripada dulu aku tak suka karakter Vulture. Daripada aku tengok animated series and stuff, aku tak ada feeling yang aku suka this character. Tapi aku rasa well deserve lah aku letak kat okay lah, untuk meletakkan dia dekat sedang-sedang, orang kata, you know, maybe korang ada pendapat yang berbeza aku. Maybe dia deserve untuk letak kat sedang-sedang, orang kata. Sorry, but we need to move on. The next one is we got Mysterio. Mysterio juga adalah salah satu karakter yang aku suka dalam Far From Home. Aku suka gila dia dapat muncul finally di dalam MCU ni kan. You have that kind of power of illusion. Kau dapat buat ilusi dekat Spider-Man sampai Spider-Man tertipu and stuff like that. Bagi aku dia really Mysterio ni really
a villain yang aku rasa macam really charismatic ke apa panggilan. Dengan lagi tambah pula Quentin Beck yang dilakonkan oleh Jake Gyllenhaal. Super, memang kena gila. Just in case aku harap dia muncul dalam Spider-Man No Way Home. So aku akan letakkan dia dekat payah. Sebab dalam game dan komik pun, dia ni adalah watak yang susah jugalah untuk dikalahkan sebenarnya, Mysterio. Walaupun dia just ada those kind of illusion, dia tak ada combat skill apa-apa kan. Tapi ya, you still a villain yang susah untuk dikalahkan. Electro aku boleh letak dia dekat sedang-sedang kata. Electro, okay, dia macam ni. Electro lawan Mysterio, maybe from physical punya ni ataupun powerful stuff, aku rasa Electro akan mendapat tempat of payah. Tapi aku ada bukti untuk ni. Electro dalam Amazing Spider-Man sangat mengecewakan sebenarnya, Matt Dillon. Tapi dalam animated series aku suka this karakter. Cumanya kau perlukan kemunculan yang baru. Maybe The Amazing, maybe The Spider-Man No Way Home akan membuktikan yang kau berhak untuk meletakkan diri kau as a villain dekat payah punya section. Tapi for now, aku suka a man yang ada power electricity stuff like that kan. Tapi kau still tak well proven bagi aku lah. And maybe ada orang akan letakkan dia dekat katang gila, tapi I don't think so lah sebenarnya. Alright, Carnage. He also a symbiote. Sebenarnya dia ni adalah anak daripada symbiote Venom. And yang host dia adalah Cletus Cassidy, iaitu a serial killer. You know, the difference between Venom dengan Carnage is Venom dia masih digelar as anti-hero sebab dia punya host Eddie Brock tu masih ada kemanusiaan stuff like that. And you only eat villain. Tapi Carnage, you are a symbiote yang sangat gila. Bagi aku dia ni gila. Dia ni massacre. Dia ni maniac. And kau akan bunuh anyone yang stop kau just like that, tanpa fikir panjang. You have that weapon. Dia ada melee weapon juga sama macam Venom. And kalau kau nak tahu kan, Carnage ni dia untuk menewaskan dia saja kan. Venom terpaksa cooperate dengan Spider-Man untuk tewaskan dia saja. So I think since kau ni juga alien, aku rasa aku letakkan dia kat katang gila. Ya, dia ni is something yang undefeatable. Tapi aku tak tahu dalam cerita Venom Black Debbie Carnage nanti kan, adakah dia akan matikan watak Carnage. Sebab kalau dia matikan watak Carnage just dengan kemampuan Venom saja, dia masih macam, aku tak tahu pendapat korang, tapi aku rasa macam benda tu tak fun. So Dr. Lizard deserve a place of sedang-sedang, orang kata. Yes. Maybe if kau muncul dalam Spider-Man No Way Home and kau proof yang kau ni a villain yang well proven, ya aku akan letakkan dia kat payah. Next one is Sandman. Siapa tak kenal Sandman? Sebenarnya jujur aku cakap, Sandman di dalam Spider-Man 3 Sam Raimi kan, aku rasa dia adalah villain yang menyelah daripada Green Goblin dan juga Venom. Aku rasa dia lagi menyelah daripada dua tu. Sebab kita dapat tahu dalam Spider-Man 3 tu sendiri dia dapat menceritakan kenapa dia nak mencuri duit, and then kau terdedah dengan satu bukan radioaktif, nuclear stuff like that, and then kau punya molekul badan bertukar jadi pasir. Dia tidaklah se-accurate dalam komik, tapi masih ada jalan cerita yang logik macam mana kau dapat dose power kan. And at the end of the Spider-Man 3 tu dia mati. Dia bukan mati, dia just fly away like that. Aku tahu if dia terlibat dengan crime lagi ke tak apa semua. But if you think about it, aku rasa aku akan letak dia dekat sedang-sedang, orang kata. Shit. Yes, sedang-sedang orang kata. Next one kita ada Scorpio.
Scorpio aku akan letak dekat okay lah. Don't get me wrong, maybe korang confused macam mana kenapa lizard dapat masuk kat sana. Lizard tak ada poisonous stuff ataupun acid macam scorpion. Tapi kita cakap kat sini based on live action juga lah sebenarnya. Kau tak boleh judge by comic ataupun judge by animated series. You need to appear on live action punya movie so that kita boleh nampak macam mana dia punya kostum, macam mana dia punya capability untuk menewaskan Spider-Man. Just kita nampak dia kat series je, animated series. So you still got a work to do lah, Scorpio, right? Kraven the Hunter. Alright, Kraven the Hunter ni adalah salah satu karakter yang aku berharap lah untuk muncul dalam Spider-Man No Way Home, tapi aku tak rasa dia akan muncul. Tapi Spider-Man No Way Home akan leakkan atau apa ni, dia akan leakkan cerita-cerita Sony yang Sony akan keluarkan. Kan Sony dah keluarkan Venom. Aku believe that Sony juga akan keluarkan cerita Kraven the Hunter saja. You know, dia akan jadi a great stuff. Kita dapat movie about villain saja kan. Kraven the Hunter, dia ni something else jugalah. You have that capability, hunter punya mindset. Dia, aku tak ingat macam mana dia dapat superpower dia. Tak silap aku, dia dapat menewaskan seekor gajah. Dia dapat berlawan seperti seekor singa. You know, dia pernah melibatkan diri dia untuk memburu Spider-Man. And one day bila dapat buru Spider-Man tu, dia telah tanam Spider-Man hidup-hidup. And then dia ganti Spider-Man for a while. Dia jadi Spider-Man, and then dia bunuh orang sana sini. Masa tu Kraven rasa macam Kraven ni dah mencapai dia punya target untuk menewaskan Spider-Man. Spider-Man ni macam dia punya ultimate prey lah, ultimate mangsa dia. And so bila dia tanam Spider-Man hidup-hidup tu, dia ingat dia dah menang lah. Rupanya tak. Tapi still, dia ada kemahiran memburu yang sangat hebat, sangat luar biasa bagi aku. Aku stuck in between. Dia ni bukanlah satu karakter yang favorable, something yang karakter orang suka seperti Doc Ock apa semua. Tapi aku akan letakkan kau dekat Katang Gila. Ya, dia ni he's a monster lah sebenarnya. Walaupun dia seorang manusia biasa, tapi dia diinjak dengan satu serum yang membuatkan dia sangat kuat. So the last one is Green Goblin. Aku rasa nothing to tell lah about Green Goblin. Aku dah tahu nak letak dia kat mana. Yes, kita semua tahu capability Green Goblin apa. Benda tu terbukti dekat Spider-Man 1, Spider-Man 3. Aku tak boleh letak dia kat Katang Gila. So this are my rank tier list. Katang Gila dimenang oleh Dr. Octopus, Carnage and Kraven the Hunter. You know, Venom sebenarnya, Venom dengan Morbius lah. Venom dengan Morbius deserve a place in Katang Gila. Tapi aku rasa dalam Spider-Man ataupun dalam Morbius ataupun dalam Venom Let There Be Carnage, kalau ada filem tu keluar, maybe kita dapat naikkan dia ke atas, you know. But for now, you will sit over there. So, apa pendapat korang semua tentang my rank tier list? Ataupun korang ada pendapat yang berbeza, komen kat bawah siapa yang patut menang this Katang Gila Award. So, thank you for watching.